الخاص اللغة العربية للفصل الثالث. Selamat datang ke kelas Bahasa Arab bagi tahun 3. Tajuk pada hari ini adalah Al-Hayawanatu. Al-Hayawanatu yang bermaksud haiwan-haiwan. Al-Hayawanatu, haiwan-haiwan. Hari ini kita nak belajar 6 haiwan yang ada di dalam gambar ini. Haiwan yang pertama adalah dukun. Dukun, beruang. Dukun, beruang. Haiwan seterusnya, asadun. Asadun, asadun, singa. Asadun, singa. Haiwan seterusnya adalah thu'banun. Thu'banun, thu'banun, ular. Haiwan ini adalah sa'labun. Sa'labun, sa'labun, serigala. Haiwan berikut adalah namirun. Namirun, namirun, harimau. Seterusnya, haiwan ini adalah filun. Filun, filun, gajah. Filun, gajah. Jom kita ulang kaji pembelajaran kita pada hari ini. Beruang, dukun, serigala, sa'labun, gajah, filun, singa, asadun, harimau, namirun, ular, thu'banun. هذا فقط. مع السلامة، إلى اللقاء.